اللهم ألهمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والحمد لله رب العالمين. Kita sambung kembali pada syarah Syekh Al-Hudhudi ala Ummul Barahin pada qaul Al-Syarih rahimahullah, wal mautu diddul hayah. Ya, betul. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Wal mautu diddul hayah. Seterusnya daripada sifat mustahil, iaitu lawan bagi sifat-sifat yang wajib, ialah al-maut, mati, iaitu lawan bagi hayah. Maka daripada kalam musannif ini kita dapat tahu pegangan ahli sunnah wal jamaah bahawa mati dan hidup itu ialah amrani wujudiyani, perkara wujudi. Sebab musannif menggunakan kalimah dhid, dan yang dimaksudkan dhid di sini ialah dhid yang istilahilah pada kalam ini. Kita dapati bahawa sebelum ni ada juga dhid dengan makna yang lebih umum, iaitu mutlaku al-taqabul, berlawanan, semata-mata berlawanan. Tapi di sini lawanan antara maut dan juga hayah ialah lawanan antara diddan, dua perkara yang wujudi. Maknanya hayah itu arab yang wujudi, satu sifat yang ada, yang ada pada diri kain sesuatu, maka sesuatu itu hayyun. Al-maut itu apa? Al-maut itu ialah arad wujudi juga, aradun maujud juga, jenis arad yang ada. Ya'kubul hayah, yang mengiringi kematian, mengiringi kehidupan. Maknanya lepas daripada hidup, matinya. Jadi kedua-duanya itu ialah amrun wujudi. Amrun wujudi. Ini berdasarkan firman Allah Taala, sebagaimana yang kita maklum, wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Khalaqal mauta wal hayata. Al khalqa ini penciptaan. Jadi faham daripada kalimah khalq makna ijad, min adam ila wujud, mengadakan daripada tidak ada kepada ada. Maknanya sesuatu yang Tuhan khalq, Tuhan cipta, makna sesuatu itu ada. Jadi allazi khalaqal mauta, makna maut ada, wal hayata, hayat pun ada. Seterusnya was-samamu diddul sam'i, as-samam pekok, lawan kepada as-sama. Juga pekok ini amrun wujudi juga. Bukan sekadar sam'un itu amrun wujudi, aradun mawujud, arad yang ada pada telinga pada seseorang, maka orang itu boleh mendengar. Tapi somam pun amrun wujudi. Ini di sisi ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah. Jadi di sisi contohnya Mu'tazilah, dia anggap al-maut wal-hayah itu ialah taqabul dari segi adam malakah. Taqabul adam malakah, maknanya hayah itu amrun wujudi, tetapi maut itu adamul hayah. Maut itu ialah ketiadaan hayah, tak ada hayah. Dia bukan satu benda yang ada juga, tapi ialah penafian kepada hayah, itu maut. Itu di sisi Mu'tazilah. Kemudian wal'ama diddul basar. Al'ama diddul basar, buta lawan bagi basar. Juga dua perkara ini wujudiyan, kedua-duanya itu maujud belaka. Maujud belaka. Jadi Allah Ta'ala mencipta penglihatan,
Dan Allah cipta buta tu. Buta tu tuan cipta juga. Maknanya bukan buta tu semata-mata tak ada penglihatan saja. Nah. Jadi buta tu satu sifat yang Tuhan beri. Tuhan jadikan pada orang, maka dengan sebab ada sifat buta, dia tu buta. Maka benda ini sebenarnya perbincangan tentang perkara-perkara yang tabiiyah, perkara tabii. Tetapi dia ada pecahan ataupun furuknya dalam ilmu akidah lah. Walaupun andai katalah ada orang tak apa setuju dengan pandangan yang mengatakan wujudian, dia lebih selesa dengan pandangan Mu'tazilah contohnya lah. Tidaklah makna secara langsung dia berkait dengan akidah. Sebab apa yang dibincangkan ialah dari segi amal, yang mana ni semua manusia. Ada mu'amal, somal, maut tu memang ternafi pada Tuhan dah. Ternafi pada Tuhan. Cuma perbincangan tentang perkara-perkara ini, dia tidak berkait secara langsung ataupun dia bukan usul akidah yang besar, bukan usul. Jadi walaupun pandangan tu pandangan Mu'tazilah, tak pandangan Mu'tazilah, tapi kita memang berpegang kepada Ahlus Sunnah. Andai kata orang sekarang ni dia nak pandangan yang menokah arus ataupun belik ataupun pandangan yang menyalahi arus perdana, ataupun dia lebih setuju dengan pekajian dia ataupun penemuan saintifik dia, dia kata ada malakah. Jadi benda itu tidaklah mencacatkan akidah. Kerana apa? Kerana dia berbincangan tentang pengklasifikasi yang sifat. Jadi perbincangan tentang pengklasifikasian. Tentang kita nak klasifikan, kita nak letak kelaskan dia, nak kategorikan dia. Antara mana itu perbincangan ilmu kalam dah. Perbincangan ilmu kalam. Jadi perbincangan ilmu kalam ni, khilaf yang berlaku pada tu, dia tidaklah dalam isu inilah tidak sampai kepada menyebabkan orang itu bid'ah, kerana dia tidak berkait secara langsung tentang ketuhanan. Faham ? Namunnya ahli sunnah wal jamaah dia ada pandangan yang disokong oleh dalil-dalil. Dan pandangan ahli sunnah ini dia pandangan yang menjuruskan kepada menyifatkan Allah dengan kesempurnaan. Okey. Seterusnya wal bakamu diddul kalami, dan bisu itu lawan bagi kalam. Bisu itu lawan bagi kalam. Jadi ini juga amrani wujudiyan, dua perkara yang wujudi kedua-duanya. Kalau kita tengok dari segi perkara ini, sebenarnya kalau kita nak faham kenapa ahli sunnah wal jamaah mengatakan takabul antara perkara ini, takabul diddan, antaranya kita boleh tengok pada masalah kalam. Kadang-kadang orang yang ada sifat kalam, Allah boleh beri dia bisu. Tak. Beri dia bisu. Dia bukannya tak mampu bercakap, ataupun dia itu bukannya bisu, tapi Tuhan cipta bisu pada dia, tiba-tiba kemampuan bercakap tak ada. Ini menunjukkan bahawa al-bakamu ni, bisu ni, sifat wujudi juga. Sifat kalam, sifat wujudi. Jelaslah kemampuan berkata mana sifat yang Tuhan letak kepada anak lidah bagi seseorang itu, maka orang tu boleh berkata-kata. Macam mana al-bakam? Adakah dia semata-mata, Mu'tazilah kata, adamul kalam? Adakah dia semata-mata tidak ada sifat kalam? Tak. Ahli sunnah kata tak. Al-bakamu itu ialah Allah Ta'ala cipta sifat bisu. Dia juga amru wujudi. Amru wujudi. Sebab itu kalau kita lihat kadang-kadang
Orang yang boleh bercakap tiba-tiba jadi tak boleh cakap, jadi kelu, bisu. Lepas tu elok pula. Ha, makna apa? Allah cipta pada ketika itu sifat bisu. Tiba-tiba Tuhan cipta pula sifat boleh berkata-kata. Jadi boleh berkata-kata semula. Ha. Okey. Boleh berkata-kata balik. Okey. Ha, jadi begitulah orang buta. Buta macam mana Nabi Isa alaihi salam boleh menyembuhkan orang yang buta? Ha. Jadi orang tu Tuhan cipta sifat buta. Lepas tu Allah Ta'ala dengan izin dia, Allah Ta'ala dengan kekudratnya memberi mukjizat pada Nabi Musa, boleh mencelikkan yang buta. Ha. Jadi buta itu satu amrul wujudi yang ada, dan juga celik pun ialah satu sifat yang amrul wujudi juga. Ha, okay. Boleh ni? Ha. Kemudian kata musannif rahimahullah, wa hadhihi kulluha addadun inda ahli sunnati. Kesemua ini ialah lawan di sisi ahli sunnah, lianna mahalla alladhi yaqbaluha illam yattasif biha yattasif bididdiha. Ha, kerana mahal, tempat yang menerima bersifat dengan sifat ini, jika tidak bersifat dengan sifat ini, maka dia akan bersifat dengan lawannya. Ha, dia akan bersifat dengan lawan dia lah. Ha, kalau dak celik, buta. Ha, kalau dak celik, buta. Kalau dak bersifat dengan sifat penglihat, dia akan bersifat dengan sifat buta. Jadi mahal itu di diri atau atau mata itu dia menerima sifat melihat dan menerima sifat buta. Okey. Wala yakhlu anha, dan tidak sunyi daripada keduanya. Ha, tidak ada, tidaklah sunyi daripada keduanya. Buta pun tidak, celik pun tidak. Dia kena salah satu. Kena salah satu. Okey. Au andiddiha, ataupun dari lawangnya. Ha, satu lagi dalil, tapi dalil ni dalil kalami jugalah, dalil dari segi ulama kalam. Kalau kita kata celik dan buta tu, ataupun mati dan hidup tu, ialah daripada kategori adam malakah. Maknanya kalau satu haiwan itu, satu makhluk tu, ia menerima sifat hidup. Kalau di sisi golongan Mu'tazilah, maknanya dia hanya terima sifat hidup. Mati bukan sifat dah. Tak ada hidup je. Jika tak ada hidup je. Ha. Jadi dia tidak terima kecuali menerima satu bersifat dengan hidup. Ataupun tak ada hidup. Kerana tak ada hidup di sisi mereka itu bukan sifat. Bukan sifat wujudi. Walhal kita kata sesuatu tu dia sama ada dot A, B. Sekarang ni bila kita kata hanya menerima satu, dia mesti A. Kalau tu dia kata dot A. Ha, kalau menerima hidup, maka mati itu tidak hidup je. Ha, tidak hidup. Ha, maka Tuhan hanya buat hidup ya. Tuhan tak buat mati. Tuhan tak buat mati. Sebab apa? Mati tu dengan makna tak ada hidup. Ha. Jadi di sisi ahli sunnah dah, bukan Tuhan sekadar buat hidup. Mati pun Tuhan buat juga. Apatah lagi datang dalam hadis bahawa pada hari akhirat Allah Ta'ala akan rupakan al-maut ala syakli al-kabsh kibas. Tuhan akan rupakan mati itu dalam bentuk kibas. Ha, kibas kambing jadi besar lah. Lalu disembelih bainal jannati wan nar, antara syurga neraka, sebagai tanda bahawa tidak ada lagi mati selepas selepas syurga dan neraka ni, tak ada mati dah. Tuhan akan sembelihkan, akan rupakan kematian dalam bentuk
bentuk kibas lalu disembelih antara syurga dan neraka. Maknanya apa? Bila diboleh dirupakan, maknanya benda itu ada. Benda itu ada, bukan sekadar mafhum yang akli saja. Bahkan benda itu maujud fil kharij. Okey. Fala yuqalu, maka tidak dikata al-jahlu ibaratun anna fil ilmi ila akhirnya. Maka tidak dikatakan jahil itu ibarat daripada ternafi ilmu sehingga akhirnya. Kalau kata gitu, pandangan Mu'tazilah lah, pandangan Mu'tazilah. Jadi si ahli sunnah, jahil itu ialah satu sifat juga. Jahil itu sifat juga. Ini lagi jelas kalau kita nak tengok bahawa jahil dan ilmu ni sifat wujudi. Orang bijak pun ada jahil. Maksudnya Tuhan cipta jahil pada diri dia tu. Nampak? Ia bukan maknanya tak ada ilmu saja. Apatah lagi kalau kita kata jahil murakkab. Jahil murakkab. Jahil murakkab ni makna ma'rifatu syai' ala ala khilafi ma huwa alaih. Tidakkah makrifah tu satu benda yang kita kata mafhum yang ada? Tak, tahu. Tak. Tahu menyalahi realiti. Tahu menyalahi realiti. Jahil murakkab tu kan. Jahil murakkab. Kalau jahil basit boleh kita kata adamul ilm an syai'in sya'nuhu an yu'lam. Tidak mengetahui perkara yang boleh diketahui. Itu adam. Tetapi bila kita kata jahil murakkab, makna tahu menyalahi realiti. Makna ada satu sifat ilmu. Adalah tahu tu lah sifat ilmu tu. Tapi tahu menyalahi realiti dah tu. Tidakkah dia lebih dekat kepada wujudi? Maka di situ ahli sunnah kata jahil ni dik dan amru apa nama ni maujud, amru wujudi betul dan kuat di sisi mereka. Habis kemudian qala al-musannif rahimahullah wa addadu sifatil ma'nawiyyati wadhihatun min hadhihi. Dan lawan bagi sifat-sifat maknawiyah itu jelas daripada ini. Qala syarih ay addadu sifatil ma'nawiyyati wadhihatun. Lawan bagi sifat-sifat maknawiyah itu jelas min hadhihi min sifati al-ma'ani, daripada sifat-sifat ma'ani. Jadi kita dah terang sifat ma'ani tu, maka maknawiyah tu jelas aja. Bila kata lawan bagi ilmu ila jahil, kaumuh jahilan. Lawan bagi hayat itu maut, kaumuhu mayitan. Wadhalika annaka idha tahakkakta anna diddal kudrati ala jami'il mumkinati al-ajzu an mumkinin ma alimta. Jawab bagi idha alimta anna didda kaunihi qadiran ala jami'il mumkinati kaunuhu ajizan an mumkinin ma. Okay. Dan demikian itu dan demikian itu demikian mana tadi bahawa lawan maknawiyah itu jelas daripada ma'ani ialah apabila idza tahaqqaqta, bila kamu yakin bahawa lawan bagi kudrat, lawan bagi mampu untuk melakukan, menjadikan segala mungkinat, lawan dia apa? Al-ajzu an mungkinin ma, lemah daripada apa-apa mungkin. Maka alimta, kamu tahulah juga anna dhidda kaunihi qadiran, bahawa lawan keadaan Tuhan itu berkuasa, ala jami'il mungkinat, untuk mencipta segala mungkin, lawan dia ialah kaunuhu. Khabar bagi anna kaunuhu ajizan an mumkinin ma, keadaan Tuhan tu lemah daripada apa-apa mungkin. Mudah ini. Wa kadza idza alimta anna diddal iradati, demikianlah juga jika kamu tahu bahawa lawan iradat itu al karahatu, iaitu karahah. Alimta kaunahu muridan, maka kamu tahulah
Alimta anna, oh, okay. Alimta anna didda kaunihi muridan. Situ eh. Kalau hok saya tokang ni tolong baik ki. Idza alimta anna diddal iradati al-karahatu, alimta anna didda kaunihi muridan kaunuhu karihan ila akhiriha. Ha, boleh. Ha, jadi jatuh situ eh. Iaitu mana tadi jatuhnya, alimta anna didda, anna didda. Ha. Bila kamu tahu bahawa lawan iradat itu karahah, kamu tahu lawan kaunuhu muridan kaunuhu karihan ila akhiriha. Walhasiluhu, walhasil khulasahnya, anna ma'na al-wujudiyya yudaddu ma'na al-wujudiyya. Maka hasil khulasahnya, makna yang wujudi dia akan lawan dengan makna yang wujudi. Apa? Sifat yang wujudi lawan wujudi juga. Ha, sifat yang wujudi lawan wujudi juga. Ha, makna kudrat wujudi, ajzun tu wujudi juga. Okay. Ini di sisi ahli sunnah ni eh? Sifat yang wujudi lawannya wujudi juga. Wallazimu yudadul lazima, perkara yang lazim melawankan perkara yang lazim juga. Okay. Al-lazima melawankan perkara yang lazim juga. Mana lazim itu? Kaunuhu ajizan itu lawan bagi lazim kaunuhu qadirah. Mana lazim lawannya lazim? Okey, wujudi, makna wujudi ni merujuk kepada apa? Merujuk kepada sifat ma'ani. Rujuk pada sifat ma'ani. Ha, itu makna wujudi. Makna sifat ma'ani kudrat, makna wujudi iaitu sifat. Makna di sini makna sifat eh, dengan erti sifat. Makna dengan erti sifat. Sifat yang wujudi lawannya wujudi. Ini pada perbincangan sifat ma'ani. Kudrat wujudi. Ajzun wujudi. Hayat wujudi, maut wujudi. Wallazimu yudaddul lazima. Ini perbincangan maknawiyah. Kaunuhu aliman, lazim bagi ilmu. Lawan dia pun lazim juga. Lawan bagi apa? Al-jahlu kaunuhu jahilan. Ha, jadi yang lazim lawan lazim, yang wujudi lawan wujudi. Maknawiyah sama-sama lawan, ma'ani sama-sama lawan. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, dan Allah ta'ala lah yang memberi taufik. Thumma qala musannifu rahimahullah, wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala fa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Dan adapun yang harus pada hak Allah Subhanahu wa ta'ala ialah membuat setiap mungkin atau meninggalkannya. Meninggalkan buat setiap mungkin. Tarku fi'lu kulli mumkinin, buat setiap mungkin, ataupun tarku fi'li kulli mumkinin, buat meninggalkan buat. Maknanya tak buat lah. Tidak buat, buat ataupun tak buat, itu harus bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Qala asy-syarih, hadha huwa al-qismu ath-thalithu, ini bahagian yang ketiga. Mimma yajibu 'ala mukallafi, daripada perkara yang wajib atas mukallaf. Wajib apa? Ma'rifatuhu, wajib oleh mengetahuinya. Faham bagi wajib eh? Ha, wajib mengetahuinya atas mukallaf. Ini bahagian ketiga ni. Fi haqqi, mengetahui akan perkaranya, perkara tersebut. Fi haqqi maulana jalla wa azza, pada hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yadkhulu fi qawlihi, masuk pada kata musannif itu. Kulli mumkinin itu, apa yang harus pada Tuhan, harus buat mungkin. Dah harus tak buat mungkin. Mana buat dan buat nisbahnya sama, boleh. Okey, setiap mungkin tu apa yang termasuk dalam setiap mungkin tu? Ha.
ialah as-sawabu lil muti'i wal 'iqabu lil 'asi. Ha, itu termasuklah. Mungkinlah tu. Kan perbuatan Tuhan kan? Perbuatan Tuhan apa? Memberi pahala kepada muti', orang yang taat. Wal 'iqabu, beri seksa kepada orang yang buat maksiat. Termasuk dalam kata setiap mungkin. Setiap mungkin. Jadi hukum Tuhan beri pahala pada orang buat taat harus. Tuhan beri dosa kepada orang buat maksiat harus. Okey. Sini nampak jelas ke? Ha, nampak jelas. Dalam setengah daripada syarahan ataupun huraian bagi kalam Syekh Sanusi, dan mungkin sebahagian tempat Syekh Sanusi diri dia buat terbalik. Termasuk daripada harus perbuatan Tuhan tu memberi pahala kepada orang buat maksiat dan beri dosa kepada orang buat taat. Ha, sekali dengar macam betul ke salah tulis? Kadang-kadang ibarat itu ada dalam kalangan ulama. Termasuk perkara harus tu buat taat, beri pahala kepada orang buat maksiat, beri dosa pada buat taat. Sekali tengok dan kita dengar, benda tu tak akan berlaku. Peliklah. Sekarang ni kadang-kadang ulama sengaja buat gitu untuk tarik perhatian dan untuk kita fahamkan apa erti harus. Konsep jawaz tu. Sebab kalau kita buat dia ataupun takbirkan dengan benda yang biasa, benda yang berlaku dalam realiti hakikat, kadang kita tak beri perhatian. Tak beri perhatian. Maknanya Tuhan beri pahala orang buat taat, Tuhan seksa orang buat maksiat. Biasa lah. Kita tak nampak kat mana konsep keharusan tu. Konsep harus tu makna Allah buat beri pahala pun boleh, Allah seksa pun boleh. Kepada apa? Kepada apa-apa. Sama ada orang buat taat ataupun orang buat maksiat. Konsep harus akal ni bukan pada penilaian syarak, bukan pada janji Tuhan, bukan melihat pada janji Allah, bukan melihat kepada hukum syarak. Pada hukum syarak memang Allah Ta'ala janjikan pahala pada orang buat baik, dosa kepada orang buat jahat. Itu jelas. Tapi nak faham hukum akal ni supaya kita tidak menafikan perkara yang pada asal pada Tuhan tidak ada paksaan pun. Nampak tak? Sehingga kan kalau buat dengan cara ataupun ayat segini, orang kata takkan orang buat baik Tuhan nak beri dosa. Ia boleh kata takkan. Mustahil. Ini bahaya. Takkan, mustahil Allah Ta'ala akan seksa. Dia ni baik dia ni. Dia ni buat taat. Takkan Tuhan nak seksa dia? Dari segi keharusan akal itu harus. Nampak tak? Kenapa? Kenapa Tuhan tak boleh nak buat apa yang dia nak? Maka berkaitlah juga dengan isu zalim ni. Isu zalim, nisbah zalim bagi Allah Ta'ala. Nisbah zalim bagi Allah Ta'ala. Takkan Allah Ta'ala nak menyeksa seorang ataupun memberi bala kepada orang yang baik. Allah Ta'ala nak buat zalim. Zalim pada istilah kita ni makna buat benda yang bala lah. Tak? Penilaian pada zahir manusia. Orang tak bersalah, patutnya mendapat kebaikan, tiba-tiba mendapat pahala, dapat susah. Kalau nisbah kepada Tuhan pula, dia pula nisbah dia zalim kepada Tuhan. Ini bahaya bila tidak faham konsep pemahaman hukum harus pada perbuatan Tuhan itu. Harus pada perbuatan Tuhan. Kristian memang ditolak. Atau sebahagian orang yang salah faham pun ditolak. Dia kata takkan kejahatan itu Tuhan buat. Takkan Allah Ta'ala hendakkan berlaku malapetaka kepada umat Islam. Takkan Allah Ta'ala nak penduduk Palestin ini terseksa. Kalau Tuhan nak berlaku terseksa dan Tuhan buat, zalim Tuhan. Dinisbahkan zalim ke Tuhan. Jadi siapa yang buat? Israel lah. Israel lah zalim. Itulah Israel lah zalim lah. Jangan kita pula kibarkan bendera Israel. Ataupun kita pula tukar status kita
gambar benda esok eh sokong pula. Ha, jadi tak apa, tak apa, nak kena lah. Itu zalim tu kita maklum lah. Tapi bila kita ni lihat kepada perbuatan Tuhan, mereka yang tidak faham konsep hukum akal ni dah ilmu akidah, mereka kata ish, takkan Allah Ta'ala buat. Ha, tengok, dah kalau Tuhan tak buat, siapa buat? Israel buat. Oh gaguh Israel. Israel gaguh ada Tuhan ke? Tak. Ataupun setengahnya, kalau orang-orang barat pula ni kata ini kejahatan ni perbuatan devil, syaitan. Syaitan yang buat. Syaitan yang buat kejahatan. Jadi bila syaitan yang buat kejahatan, maksudnya kejahatan di muka bumi ni lebih banyak daripada kebaikan. Maknanya syaitan lah lebih kuat. Sebab dia paling berkuasa dan kejahatan lebih banyak daripada kebaikan. Haa, maknanya lemah lah Tuhan. Nampak tak? Lemah Tuhan lah pula. Jadi tanpa kita sedari, kita telah menafikan kesempurnaan dan kekuasaan mutlak Tuhan. Dah hakikat macam mana? Baik buruk tu perbuatan Tuhan belaka. Perbuatan Allah Ta'ala belaka. Jadi yang baik pun Allah Ta'ala buat, yang buruk pada penilaian kita Allah Ta'ala buat. Tetapi baik buruk pada perbuatan Tuhan ni tidak dinisbahkan dengan zalim dan tidak dinisbahkan dengan kita panggil sebagai tak patut. Kenapa? Kerana segala perkara itu makhluk Allah. Segala perkara baik buruk itu perbuatan Tuhan, makhluk dia. Bila makhluk dia, dia tasarruf, dia mengurus dalam benda, perkara yang dalam urus takbir dia. Perkara yang dalam pemilikan dia. Jadi perkara dalam pemilikan dia, kita tak boleh nak nisbahkan zalim kepada seseorang. Kita duit kita, contohnya kita nak makan apa, ikutlah. Nak makan nasi goreng, boleh. Nak makan nasi minyak, boleh. Nak makan mie pun boleh. Zalim ke kita pergi kedai ni, kita pergi kedai tu lagi? Tak ada zalim. Kerana itu duit dalam pemilikan kita. Kita berhak buat apa yang kita nak. Kita bela kambing dua ekor, kita nak semelih salah seekor, nak ngekor anak. Adakah zalim kerana kita semelih salah seekor atau semelih seorang lagi? Kalau kita semelih seorang lagi pun, seorang lagi kata zalim tak? Dia kata zalim. Oh, zalim kamu semelih aku, wahai Tuhan. Dah kalau kita semelih seekor lagi, dia pula kata zalim. Kalau dia boleh cakap lah. Tapi tak cakap gitu tak. Ini makhluk Tuhan. Ia kan patuh lah. Diciptakan haiwan semua sekali ni untuk tujuan manusia. Andai katalah kita buat andaian. Kalau dia kata, kenapa kamu pilih aku, semelih aku? Kenapa tak semelih seekor lagi? Kita pun tak semelih kambing A. Kita pergi kat kambing B, kita nak semelih dia. Jadi kambing B berkata, kenapa semelih aku, tak semelih kambing A? Dah nak semelih kan? Tak boleh. Tak boleh belaka. Jadi akhirnya ikut aku. Aku yang belamu, aku yang beri makan kamu, ikut akulah nak semelih mana seekor. Maka perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala hukumnya harus buat setiap mungkin. Itu sebab setengah kitab kadang dibuat terbalik tu untuk kita faham betul-betul. Memberi pahala kepada orang buat maksiat, memberi dosa pada buat taat. Pada hukum akal harus. Tapi berlaku ke tak? Tidak. Kerana apa? Kerana ada janji pada Tuhan untuk memberi pahala pada orang buat baik, beri dosa pada orang buat jahat. Wayadkhulu, dan masuk. Masuk dalam apa ni? Wayadkhulu, masuklah juga dalam perkara haruh ni lah. Wayadkhulu ai fi qawlihi kullu mumkinin, kullu mumkinin itu ba'satur rusuli, kebangkitan pengutusan rasul, ilal ibadi, kepada sekalian hamba. Allah Ta'ala mengutuskan rasul, wajib ke? Hukumnya tak wajib. Hukumnya harus. Jadi kalau kita tengok dalam hasiah itu, dia kata kalau golongan al-barahimah pula, golongan ini golongan satu milah, satu ajaran agama yang lahir di India, yang berasal di India, al-barahimah. Boleh carilah. Al-barahimah ni
dia mengatakan mustahil Tuhan bangkit Rasul. Mustahil Tuhan bangkit Rasul. Lawan bagi golongan apa? Golongan apa nama ni? Sebahagian juga. Antaranya dinisbah kepada Mu'tazilah. Wajib Tuhan bangkit Rasul. Wajib Tuhan bangkit Rasul. Sebab apa? Macam mana nak sampaikan wahyu kalau tak ada Rasul? Di sisi ahli sunnah, harus. Bangkit Rasul harus. Maknanya Tuhan boleh menjadikan dan melantik beberapa orang manusia yang dipilih untuk menyampaikan wahyunya kepada hambanya. Atau Allah Ta'ala tak lantik Rasul pun Tuhan beri wahyu, Tuhan beri langsung ilmu wahyu tu ke dalam setiap orang. Boleh juga. Sebab itu hukum ba'satul rusuli harus. Bahkan dia bukan sekadar harus, bahkan fadlun minallah, kemuliaan dan kemurahan, ifdalun min. Kerana Tuhan bangkit Rasul ni sebagai penyampai wahyu, banyak kita dapat kemuliaan, dapat kelebihan. Nampak tak? Yang seterusnya, wassalahu wal aslahu. Wa yadkhulu juga wassalahu wal aslahu lil khalqi. Prinsip salah dan aslah, hukumnya harus. Ini salah satu akidah Mu'tazilah. Prinsip Mu'tazilah iaitu Allah wajib melaksanakan yang salah dan aslah. Yang salah ni yang baik. Salah lawannya fasad. Baik lawannya buruk. Aslah lawannya salah. Aslah lawannya salah. Salah lawannya fasad. Baik lawan buruk. Paling baik lawannya baik. Paling baik lawan dia ialah baik. Sebab yang lawan bagi paling baik tu baik juga. Kalau yang lawan baik tu buruk. Gitulah dia punya, dia punya kaedah dan kiraannya gitu. Baik lawan buruk. Paling baik. Lawan paling baik apa? Ialah baik. Jangan kata lawan paling baik ialah paling paling buruk. Nah, itu kiraan kita punya. Paling baik lah apa? Itu hujung sekali. Bila kata aslah, paling baik mana ada yang lain itu baik juga. Tapi antara yang baik-baik, dia paling baik. Dia yang paling baik. Okey. Jadi, ini Mu'tazilah kata Allah wajib memilih dan membuat benda yang baik dan paling baik. Kalau ada baik itu dengan buruk, Tuhan wajib pilih yang baik. Ada baik dan paling baik, Allah Ta'ala wajib pilih yang paling baik. Ini antara sebab ataupun peristiwa yang berlaku kepada Imam Abu Hasan Al-Ash'ari bersama dengan bapa tirinya Abu Ali Al-Jubba'i. Abu Ali Al-Jubba'i cerita berkaitan dengan dia bertanya kepada ayah tiri dia itulah. Semalam baru cerita kebetulan pula. Boleh tengok rakaman semalam di Surah Ladang. Surah Ladang. Baru kita start kitab Faridatul Faraid. Jadi dalam dalam cerita biodata Imam Abu Hasan Al-Ash'ari, antaranya diriwayatkan oleh para ulama, ada Ibnu Asakir dan ramai lagi menceritakan ialah perdebatan dia dengan bapa tiri dia tentang tiga orang. Tiga orang yang Abu Hasan Syadi tanya, wahai tuan, apa yang Tuhan akan buat pada tiga orang ni? Orang dewasa mati, mati dalam keadaan kufur. Orang dewasa mati dalam keadaan beriman. Orang kanak-kanak mati kecil. Nak ringkaskan lah. Jadi Tok Syekh dia kata, pak diri dia Abu Ali Jubair ni pembesar, orang besar Mu'tazilah zaman dia. 30 tahun dia belajar Mu'tazilah dengan pak diri. Tapi kena ingat, bukan Abu Hasan Asy'ari tak belajar dengan ahli sunnah. Sebelum pada tu, dia telah belajar dengan beberapa orang ulama ahli sunnah dan ahli hadis. Dan ahli hadis bukan belajar hadis saja. Tak. Hadis, ahli hadis ketika itu belajar Islam secara keseluruhan lah. Cuma mereka ini dikenali sebagai ahli hadis kerana lawan kepada Mu'tazilah. Jadi mereka-mereka seperti apa nama ni? As-Saji. Lepas itu Abu Khalifah Al-Jumahi,
Berapa orang ulama-ulama lain, Abu Hasan juga telah belajar sebelum pada itu. Dan juga antaranya Imam Al-Marwazi, ada. Dia belajar dengan mereka, fiqahnya Imam Al-Marwazi fiqah. Jadi hadis dan juga fiqh ini dalam itu mereka belajar, dia belajar dalam itu akidah pun ada sekali. Jadi salahlah ada orang tu kata bahawa akidah Imam Abu Hasan Asy'ari ini terputus sanad. Kerana dia belajar dengan Mu'tazilah. Jadi sanad ahli sunnah tu putus kepada Abu Hasan, tok guru Mu'tazilah. Ha, dia tak tengok rupanya Abu Hasan Asy'ari ni belajar dengan ramai lagi ulama lain. Dia kata tak belajar hadis. Hadis pada zaman tu meliputi semua perkara lah. Dalam tu akidahnya ada. Dahkan ahli hadis ketika itu ialah akidah ahli hadis. Akidah yang dibawa oleh para sahabat, tabi'in dan tabi'in. Jadi apa nama ni, soalan yang ditanya kepada pok tiga ni ialah tentang tiga orang ni, apa yang Tuhan akan buat pada mereka bertiga. Jadi Abu Ali Al-Jubai mengatakan bahawa orang yang dewasa mati kufur tu fahuwa fid darakat, iaitu dalam neraka lah, dalam apa ni, tingkatan-tingkatan neraka atau dalam junang-junang neraka. Adapun orang yang kedua, orang mukmin yang mati dalam keadaan dewasa itu, fahuwa fid darajat, dia duduk dalam darjat syurga yang tinggi-tinggi. Adapun kanak-kanak ini, dia di kalangan orang yang selamat, minan najin, orang yang selamat. Selamat maksudnya tak masuk neraka, tapi tidak juga masuk syurga darjat yang tinggi. Tak masuk syurga darjat yang tinggi. Jadi seakan-akan dia ni ada manzilah baina manzilatain, duduk tengah lah, ataupun dia ni tidak dapat syurga yang darjat yang tinggi. Maka Syekh Abu Hasan Asy'ari tanya, apa yang akan dijawab oleh orang yang masuk neraka ni, dewasa dan masuk neraka, kalau dia berhujah dengan Tuhan, ya Allah, kamu wajib buat yang solah dan aslah lah. Di sisi Mu'tazilah, Tuhan wajib buat yang baik dan lebih baik. Kalau dia berhujah, ya Allah, kenapa kamu tak, kamu biarkan apa nama ni, kanak-kanak ni tanya kepada Allah Taala, ya Allah, kenapa kamu matikan aku kecil, aku tak dapat masuk syurga yang tinggi-tinggi, tidakkah lebih baik untuk kamu biarkan aku hidup sehingga aku dewasa, lalu aku dapat beramal dan masuk syurga yang tinggi-tinggi seperti saudara aku yang masuk syurga tinggi-tinggi tadi. Jadi Allah Taala, Abu Hasan Asy'ari tanya, kalau dia hujah gitu, Tuhan nak jawab ke mana? Jadi Abu Ali kata, Tuhan akan jawab, aku ilmu aku tahu bahawa kamu bila dewasa, kamu akan kufur kepada aku. Jadi lebih elok kamu mati kecil daripada dewasa mati kufur. Itulah tak? Kenalah dengan kaedah solah dan aslah. Okey, baik. Jadi Abu Hasan Asy'ari tanya balik, kalau gitu apa yang Tuhan akan jawab kepada orang yang kufur, yang mati dalam keadaan kufur dan keadaan dewasa ni? Kalau tanya, ya Allah, ilmu kamu mahaluah, kalau kamu tahu aku ni dewasa mati dalam kufur, kenapa kamu biarkan aku dewasa dan tak matikan aku kecil? Tidakkah lebih layak, lebih baik, lebih solah, lebih aslah bahawa kamu matikan aku kecil daripada biarkan aku dewasa masuk dalam neraka? Tak jawab pun. Tak boleh jawab. Afhama syaikhah. Imam Abu Hasan telah afama ni maknanya telah mengunci mulut dia. Bagi hujah putuh. Tak boleh tak. Dia kata akhirnya, abika junun, mugila ke? Itu jawapan. Jawapan tak boleh nak jawab, bawa kepada sabun wasyatmu. Mugila ke tanya soalan ni? Tanya soalan ni gila ke? Kata Syekh Abu Hasan Asy'ari, tak. Lakin waqaf himaru syaikhi ala atabah. Tidak. Tetapi keldai tuan yang berhenti di bendur itu. Keldai tuan ni mana akal lah. Akal kamu tak boleh masuk dalam. Makna akal kamu yang putus hujah. Kinayah daripada putus hujah lah. Waqafa himaru syaikhi ala atabah. Henti keldai tuan di bendur itu. Tak boleh masuk, tak boleh pergi. Makna akal kamu yang tak mampu dah nak jawab. Makna kamu hujah kamu mati. Kamu tak boleh jawab hujah. Jadi menunjukkan bahawa prinsip solah wal aslah ni tak berlaku. Syekh Ibrahim Al-Laqani kata, alam yarau ila mahul atfala wa shibhaha fahadhirin mihala.
Tidakkah kamu lihat bagaimana Allah Ta'ala memberi sakit kepada budak kecil? Budak kecil tak berdosa. Kenapa Tuhan beri sakit? Ha. Virus ke beri sakit ini? Virus sebab saja yang menyebabkan jadi sakit Allah Ta'ala. Tidakkah kamu lihat Allah Ta'ala beri sakit pada kanak-kanak? Matinya budak-budak, orang tak bersalah di Gaza dan seumpamanya. Ha? Farajallahu anhum bifarajihi al-ajil wa nasarahum ala a'daihim al-yahud wa as-sahayinah. Amin ya rabbal alamin. Jadi tu tidakkah menunjukkan bahawa itu bukti bahawa Allah Ta'ala buat apa yang baik dan apa yang buruk itu perbuatan Allah Ta'ala. Alam yaru ila mahul afala wa shibhaha dan seumpamanya. Fahadhiril mihala dan jauhlah kamu daripada, jaga-jagalah kamu daripada perkara yang mustahil. Okay. Ha, jadi di sini as-salah wal akhlah wal aslah lil khalqi bagi makhluk. Wa ru'yatul khalqi lillahi azza wa jalla fil akhirah. Dan termasuk wa yadkhulu juga, masuk juga ialah melihat Tuhan, melihat makhluk bagi Allah, makhluk melihat Allah di akhirat. Jadi hukumnya harus. Ha, ini juga perkara-perkara yang berlaku khilaf antara Asy'ariyah, Ahli Sunnah dan juga Mu'tazilah ni. Lepas tu dia sebut tafsir perkara-perkara ni. Ha, kerana perkara ini yang menjadi perbincangan antara Ahli Sunnah dan juga Mu'tazilah. Ru'yatullah, as-salah wal aslah, ba'thatul rasul, al-iqab wa thawab. Ha, fa inna hadhihi kullaha, kerana sesungguhnya ini kesemuanya, la yajibu syai'un minha 'ala Allah, tidak wajib satu pun atas Allah Ta'ala, wala yastahilu dan tidak mustahil pun satu atas Tuhan, tak ada dihukumkan mustahil dan tak ada dihukumkan wajib, bal wujuduha wa 'adamuha bin nisbati ilaihi sawa'un, bahkan ada dan tak ada. Perkara itu ada atau perkara itu tak ada, nisbah kepada perbuatan, kepada Tuhan, pada perbuatan Tuhan, sama sahaja. Makna Allah boleh nak buat, Allah boleh tak nak buat. Ha, okay. Maka bila kita tahu begitu, maka kita meletakkan perharapan yang tinggi kepada Allah. Pada setiap pekerjaan kita, pada setiap perbuatan kita, pada agama kita dan pada khatimah kita, kita harap. Sebab boleh berlaku melaka. Ha, eh? Inna qulubal ibadi baina isbi'aini min asabi'ir rahman. Hati hamba-hambanya itu antara celah jari-jari Tuhan yang yuqallibuha kaifa syaa. Tuhan boleh membolak-balikkan sebagaimana dia nak. Ha, bukan isbat ada jari pula pada tangan ni, tapi dengan makna kinayah sur'atu taqallubiha, cepatnya Tuhan berbolak-balik hati tu, sekejap nak gini. Ha, tak? Cepatnya berbolak-balik hati tu, ha, seperti mana duduk sesuatu di antara dua jari boleh dibolak-balikkan sebagaimana yang dikehendaki. Maka dengan kita tahunya perbuatan Tuhan itu harus berlaku, maka kita menanamkan perharapan yang tinggi dan teguh. Moga Allah Ta'ala beri kita husnul khatimah dan memberi kita di kalangan orang-orang yang saadah, mendapat saadah fid darain, di dunia dan di akhirat. Wallahu Ta'ala a'la wa a'lam. Ha. Jadi adakah itu kata-kata yang kita boleh kait dengan yang kita tadi dengar macam maknanya kita kata mu dak sekedik. Hilang sekedik, maknanya dak sekedik. Ha. Dak sekedik. Sekedik tu benda maujud. Ha. Dak sekedik tu benda maujud tak? Dak sekedik ni. Ha. Sekarang ni lafaz yang kita gunakan ialah lafaz nakil. Cerdik lawannya dak cerdik. Jadi dak cerdik tu pada lafaznya lafaz nakil, lafaz nafi. Lafaz nafi. Tetapi hakikat dak cerdik tu kalau kita kata dia bodoh,
Ha, bodoh lah. Maka dia itu yang menyamai dengan dip. Dia menyamai dengan dip. Apa dia? Sebab tak ada tengah lah tu. Tak ada tengah. Antara cerdik dengan tak cerdik. Maka tak cerdik itu dia menyamai dengan dip. Dip bagi tak cerdik ialah bodoh. Jadi cerdik itu mafhum wujudi. Bodoh yang terjahil tu lah, kita terjahil itu mafhum wujudi. Apa? Cuma lafaz kita guna tu, lafaz kita guna ialah lafaz berbentuk nakib. Adami lah. Kita kata macam colok-colok kita adami. Ha. Cerdik lah, tidak cerdik kan. Ha. Di nakib ni kita mendatangkan satu lafaz dan kita datangkan adah nafi. Cerdik tak cerdik. Itu dipanggil nakib. Nakib. Ha, cuma nakib ni kadang-kadang nakib hakiki betul. Sebab dia tidak ada yang wujudi sungguh lah. Kadang-kadang dia itu, nakib itu sama dengan dik. Tak? Sama dengan dik. Contoh kita kata, hitam dengan tidak hitam. Itu nakib betul lah. Hitam dengan tidak hitam. Lawanan antara hitam dengan tidak hitam. Jadi lawanan antara sesuatu dengan nakib dia. Tidak hitam tu banyak. Tak hitam tu merah, boleh jadi putih. Tapi lawanan antara hitam dan putih, lawanan dik. Tak? Lawanan dik. Sebab apa? Sebab hitam tu wujudi, putih tu wujudi. Okay. Dalam masalah cerdik dengan tak cerdik, bila kita kata cerdik itu ialah ilmu. Mana ilmu ni mafhum yang wujudi. Benda yang wujudi. Lepas tu tak cerdik itu ialah jahil. Cuma kita guna perkataan cerdik dengan tak cerdik. Lafaznya lafaz nakib. Salbung. Ha, tapi dia hakikatnya apa? Hakikatnya benda wujud juga. Hakikatnya benda wujud juga. Jadi kalau kita nak lihat kepada hakikat tu, kita kena lihat kepada dia tu di sisi pengkategorian tu, kategori mana tu. Tapi dari segi lafaz, waktu penggunaan lafaz ni wasi'. Penggunaan lafaz tu wasi'. Jadi tak salah kita kata gitu. Bahkan lafaz ini di sisi apa nama ni, lafaz penggunaan itu tidak terhad saja, bahkan boleh jadi lafaz itu dengan makna ni, hatta dik dengan makna nakik pun ada, nampak tak? Jadi penggunaan tu penggunaan yang luas. Itu kena tanya. Saya so, kalau dari segi susunan nahwu sah, kalau anal makna al wujudiyah sah, kalau makrifat ni kan benda merujuk pada benda yang sama lah. Kat mana tu eh? Yang wal hasil an al makna al wujudiyah yudhal al makna al wujudiyah. Okey. Makrifat-makrifat kan. Adakah asani ainul awal? Ya, dalam kaedahnya idza uida al ma'rifatu idza uida nakiratan ma'rifat an idza uidan nakiratu ma'rifatan fa huwa ainul awal. Jika ma'rif nakirah diulang makrifat, makna makrifat tu merujuk pada yang pertama. Kama arsalna ila fir'auna rasulan fa'asa fir'aunur rasula. Ar-rasul yang kedua merujuk pada rasul yang pertama tadilah. Okay. Apabila diulang makrifat dengan makrifat, diulang makrifat dengan makrifat, adakah dia merujuk pada benda sama? Dia tengok kepada konteks ayat. Jadi kaedah tu aghlabiyah, bukan kaedah mutlak, bukan kaedah yang maknanya muttariq. Bahkan bila ada alif lam, alif lam apa tu? Al-ma'nal wujudiyah. Al-ma'nal wujudiyah ay al-ma'nal wujudiyah fil wajibat fi sifatin ma'ani al-wajibah yudadul ma'nal wujudiyah. Alif lam tu alif lam apa? Al-ahdi al-zihni ay al-ma'nal wujudiyah fi apa nama ni? Al-mustahilat. Tak? Makna wujudi pada mustahilat yang lawan bagi makna. Jadi pada alih lang gitu, dalam nahu gitulah tak. Kalau kita tengok kaedah, tapi kaedah tu aghlabiyah. Apa-apa pun kita tengok dalam konteks ayat lah. Sini makna wujudi melawan makna wujudi.
Melawang dengan makna wujudi juga. Bukan lawak awak dia lawang dia kau. Lawang satu lagi lah. Lazim, lawang bagi lazim. Lazim yang pertama tu kena kepada ma'ani hak wajibah. Lazim yang kedua tu kena arif sifat mustahil. Boleh? Okey. Allah ibarik fikum. Jazakumullah khairan jaza. Sekali itu saja. Wabillahi taufiq lidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu depan tak ada. Minggu depan tak ada. InsyaAllah tak ada.